Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Farin Ahmad dan kita akan menyingkap kisah-kisah perjalanan seorang pengukir kayu tepatan dalam usaha mengangkat dan memberi nafas baru kepada seni ukiran kayu warisan bangsa agar terus relevan di era moden. Inisiatif ini diperkasakan dengan sokongan Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia MTIB yang menghubungkan pengukir, pereka dan usahawan untuk memberi nyawa kepada motif warisan agar mampu merentasi sempadan serta mendapat sambutan di pasaran dunia. Jom kita ikuti kisah dari seni tangan seorang pengukir kayu menuju ke layar digital. Pulau Langkawi, tanah legenda yang sarat dengan sejarah. Dari Masuri ke ukiran kayu, dari lautan yang luas ke industri yang berkembang. Inilah pulau yang menjadi saksi kesinambungan antara warisan dan masa depan. kayu diukir halus berhias, tangan tukang penuh berseni. Dilahirkan di Langkawi, Khairul Anwar, 57 tahun, seorang pengukir kayu yang mempunyai pengalaman lebih 3 dekad. Membesar dengan jiwa seni ukiran kayu serta pengasas Aku Art Enterprise, motif-motif yang dipilih oleh Khairul Anwar terinspirasi daripada alam semula jadi seperti ombak, alunan air, pasir, awan dan fauna. Motif ni menggambarkan daun yang dah gugur, kemudian jatuh di dalam air, Bermakna dia daun ni dibawa arus akhir dibawa arus. Yang saya lakarkan tadi itu ni benda ni, dan kalau bila di, bila setelah siap diukir dia akan jadi bentuk dia macam ni, Bermakna air setiap line yang yang hitam ni bermakna dia benda ni dekat atas ni dan kita buang ni antara antara line ni kita buang bila buang ni baru dia jadi bentuk macam mana yang kita lakarkan tu bermakna dia motif dia pun dia jadi macam macam dia tak lari ya bagi Khairul Anwar Ilham yang paling dekat di hati datang daripada air. Air baginya bukan sekadar elemen alam tetapi sumber irama dan gerakan dari pusaran hinggalah ke alunan ombak setiap aliran menjadi motif ukiran yang tak pernah kering dengan inspirasi banyak lagi motif-motif yang yang dapatnya tapi yang yang paling yang paling saya sukai ialah airlah sebab air ni dia dia boleh mengolah benda tu jadi dia ikut-ikut irama dia ada irama dia dia boleh buat boleh buat pusaran dia boleh buat gelombang dia boleh buat ombak dia punya meluas dan apabila saya siap uh, buat lakaran apa semua ni, saya cuma ambil gambar aja lah. Saya ambil gambar setiap uh, lakaran yang saya buat tu 10 lakaran tu, dan saya hantar kepada desainer lah untuk dia buat uh, hantar kepada bengkel untuk untuk buat produk ni. Setiap ukiran bermula dengan sebatang kayu, dipotong, diletakkan di atas meja, lalu dilakar mengikut gerak tangan. Ukiran kayu jadi tanda, seni bangsa jadi pusaka. Di sebalik keindahan seni ini, cabaran besar tetap wujud. Walaupun kursus ukiran dianjurkan saban tahun, minat generasi muda tidak bertahan lama. Sebab ukiran ini dia dia bukan macam lukisan, tapi ukiran ini dia membuang. Bila dia membuang, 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 membuang tu, ha, dia kalau kalau kita salah buang, motor dia akan lari lah. Mana dia dia ada ni ukiran ni dia dia perlu penelitian yang lebih. Bagi Khairul, perjalanan sebagai pengukir menuntut kesabaran yang tinggi. Namun, sokongan agensi kerajaan seperti MTIB juga menjadi pemangkin. Melalui pelaksanaan program aplikasi teknologi pendigitalan dalam pembangunan produk ukiran kayu Siri 3, beliau mendapat ruang untuk memperluaskan hasil seni ukirannya besar hati kerana diberi peluang oleh pihak MTIB untuk terlibat dalam program pendigitalan untuk melakarkan motif-motif yang saya buat ini untuk diketengahkan dan untuk dipromosikan menjadi suatu benda yang baru. Minat yang ditanam, rezeki yang tumbuh. Begitulah kisah Mazlan Ahmad, anak jati Langkawi yang membesar dalam persekitaran seni dan juga pemegang ijazah sarjana muda seni halus reka bentuk produk di University Sains Malaysia. Mazlan Ahmad mengangkat motif-motif yang berkait rapat dengan sejarah dan geologi Pulau Langkawi seperti fosil, batuan hakisan, lautan, bayu dan badai. Malah nama syarikatnya MBA Badai Enterprise lahir daripada inspirasi badai yang melingkari Kepulauan Langkawi. Waktu untuk kita lukis motif tu, kita perlu imagine siap-siap bahagian mana yang kita nak buat selatan dia untuk bahagian yang perlu dalam kan, bahagian yang perlu timbul kan. Daripada situ pengukir dah kena kena fikir siap-siap lah sebelum kita buat ukiran dalam projek dengan MTIB ni motif ni banyak dipengaruhi waktu study dulu kita buat final year saya pun research pasal sejarah Langkah Suka kan Langkau Suka ni dia macam ibu kepada motif-motif tradisional di Malaysia motif ukiran Melayu daripada situ saya buat motif Langkah Suka dia timbullah motif bayam praksi motif teratai motif bakawali dan setiap motif ni sebenarnya dia ada fungsi dan dia punya maksud dia tu sendiri lah. Ukiran yang kita buat ni motif uh, bakawali. Uh, teknik yang kita pakai ni ukiran timbul. Ukiran timbul ni maknanya kita ukir okay bahagian surface dia saja. Kita buat line dia dulu pakai pahat urat dia panggil pahat urat yang ni dia tujuannya untuk kita buat uh, tanda bahagian mana yang kita nak dalamkan dan bahagian mana yang kita nak timbulkan MTIB memainkan peranan penting dalam melestarikan seni ukiran kayu dengan mengambil langkah proaktif iaitu mendigitalkan motif ukiran kayu. Usaha ini memastikan seni ukiran kayu bukan hanya dikenang tetapi terus dipelajari meskipun pewaris silih berganti. Orang mengharapkan lebih banyak belia yang join bidang-bidang keraf -bidang, uh, dan perabot seni ukiran kayu ni lah uh, sebab dia sangat kurang lah ni. Kita nak cari pekerja pun untuk buat ukiran ni pun susah lah. Pun. Dari bengkel kecil hingga ke pentas dunia. Antara kenangan terindah bagi Mazlan ialah ketika beliau dipilih menjadi juru demo di Osaka, Jepun sempena World Expo dengan sokongan MTIB. Uh, penat lelah kita, ada juga orang pihak yang buka mata kan. Uh, MTIB uh, bantu saya untuk ketengahkan lagi kita punya uh, bakat dan dalam masa yang sama juga saya bawa nama kita punya teknik ukiran uh, Malaysia lah. Kita bawa nama Malaysia. Kita perkenalkan uh, di tempat yang jadi center untuk seluruh dunia berhimpun lah. Dan uh, Alhamdulillah memang sambutan di sana memang memang beransangkan lah kan. Kita boleh cakap macam tu. Jika Mazlan Ahmad melakar jejak seni ukirannya di Bumi Langkawi, Muhammad Daniel, seorang pereka tanggam, melebarkan sayap karya seninya di Lembah Kelang. Seri ketiga pembangunan produk berasaskan ukiran kayu ini kami pereka tanggam harus menyediakan satu rekaan yang berasaskan kepada ukiran kayu tetapi menggunakan dalam metod digital iaitu dalam bentuk software daripada artwork tu kami akan menghantar kepada pengusaha untuk mereka untuk membuat produk tersebut berasaskan daripada pengukir tersebut setiap motif ukiran dipindahkan ke perisian moden seperti Adobe atau Rhino sebelum dihantar kepada usahawan untuk dibangunkan semula menggunakan kaedah komputer numerical control dan laser cut. Bagi Muhammad Daniel, sumber ilham memainkan peranan penting untuk beliau terus menghasilkan karya kreatif. Pertama kali saya berjumpa dengan Cik Karo Anwar, uh, dia banyak menceritakanlah bagaimana dia mendapat ilham daripada uh, uh, motif ukiran dia tu. So bila dia uh, bentangkan apa rekaan dia tu, dia bercerita banyak yang dia ambil daripada alam. Dan sebagai seorang pereka yang dalam dunia moden ni itu salah satu turning point untuk saya melihat perspektif yang berbeza. Dia bergantung kepada apa motif tu. Paling cepat saya buat dalam satu trace dalam satu jam. Paling lama sekali yang saya pernah buat dalam tiga jam di sinilah mereka tangga memainkan peranan penting, meneliti, menjejak dan memastikan setiap garis dan lekuk kayu kekal setia pada roh asalnya. Namun, setiap proses pasti ada cabarannya. Cabaran untuk kali ini agak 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 mencabar juga. Sketches ataupun apa lukisan tersebut dilukis dalam bentuk uh, kertas studi. Kami harus mengasingkan yang mana bahagian depan dengan mana bahagian bawah supaya hasil akhirnya itu Uh, yuk, uh, bagi ukiran tu akan nampak dia punya uh, texture kepada rekan akhir tu apabila ukiran tu di didigitalkan ke dalam bentuk software ataupun bentuk digital saya nampak dia lebih banyak potensi untuk dikembangkan jadi banyak produk lagi yang boleh dihasilkan melalui satu ukiran saja Pastinya, pendigitalan memainkan peranan penting untuk memastikan seni ukiran kayu terus bernafas, merentasi masa dan sempadan. Hasil karya seni Mazlan Ahmad pula diberikan kepercayaan penuh kepada Dr. Syahrul Anwar, seorang pereka tanggam dan juga pensyarah di Fakulti Reka Bentuk Inovatif dan Teknologi di Universiti Sultan Zainal Abidin. Peluang seperti ini sebenarnya amat di Hargai oleh pihak saya dalam memastikan kelestarian ukiran kayu dan juga pembangunan dalam industri ukiran dan perabot itu sendiri. Sebab ukiran kayu ini sebenarnya adalah salah satu warisan negara yang perlu diterokai dan perlu disuburkan. Menurut Dr Syahrul Anwar, ukiran kayu bukan sekadar seni hiasan ia ruang yang masih luas untuk diteroka dan mempunyai potensi besar untuk menjadi industri tempatan yang bernilai bak kayu cengal disadur emas warisan ukiran kayu ini uh, sebenarnya sangat uh, berpotensi tinggi untuk di um, disuburkan melalui rekaan-rekaan atau produk komersial terkini dan ia memberikan additif kepada produk negara sebenarnya, produk Malaysia sebenarnya. Walaupun cabaran berbeza, matlamatnya tetap sama. Memastikan inspirasi asal pengukir tidak hilang. Sebaliknya kekal hidup dalam bentuk digital yang boleh diwariskan selaras dengan visi dan misi MTIB. Dari segi cabaran dalam ukiran digital ini, pada saya ialah dalam untuk kami, mereka pengukir dan juga PNSD untuk memastikan naratif ataupun falsafah Ukiran itu uh, diletakkan di tempat yang betul. Um, hasil daripada uh, projek ini, um, saya juga sebagai pekerja tanggam bekerjasama dengan pihak uh, Flatpak Senambahat uh, untuk membawa uh, hasil produk ini ke China ASEAN Expo 2025 di Nanning, China. Tujuannya adalah untuk memberikan promosi produk yang dihasilkan dalam projek aplikasi Ukiran ini dan juga untuk mempromosikan motif ukiran kayu pada pasaran China. Dari tanah legenda ke kota raya, dari tangan pengukir ke layar digital, MTIB mempertemukan tradisi dengan inovasi, menjadikan seni dan motif ukiran kayu bukan sekadar warisan tetapi juga masa depan. Misi ini belum berakhir. Di episod akan datang, kita akan menyaksikan bagaimana motif-motif ukiran ini diterjemahkan atas produk kayu dan menjadikannya produk bernilai tambah tinggi dalam pasaran global. Saya Farin Ahmad, bertemu lagi di episod yang akan datang.